Assalamualaikum, selamat datang ke channel Usop lah guys. Oke guys, video kali ini aku nak tunjuk korang pasal Universal Jack guys. Universal Jack di sini guys. So kenapa aku beli Universal Jack di sini guys? Oke, cerita dia, mak aku punya equipment tu guys, dia perlukan DC input bulatan yang kecil guys. Bulatan yang kecil, oke, 3mm, nampak tu ada 3mm dalam gambar tu. So, yang aku beli tu 5mm guys, tak muat guys, tak muat. Okay, aku beli Universal Jack ni guys. Okay, Universal Jack ni dia ada bulat kecil, dia ada bulat besar. Okay, dia ada bulat sedang, dia ada petak, okay. Dia ada banyak lagi guys sebenarnya, tapi aku beli yang sedikit je guys, sebab aku nak guna 3mm tu guys eh. Okay guys eh. Ini yang nama dia converter guys, okay, converter. Okay, daripada 5mm dia boleh tukar kepada macam-macam guys. Okay guys, macam biasa dia barang murah, aku beli baru RM8. Okay, daripada China lah barang ni guys eh. So barang ni tak ada pilihan apa-apa, memang ini je. Okay, so ini dia punya description, korang baca lah guys eh. Okay, rating dia baru seorang lah guys eh, baru seorang lah guys eh. Quality is better than expected kata dia. Okay lah, expected lah guys. So apa kata kita beli dulu guys, and then baru aku tunjukkan korang dekat video seterusnya. Ciao. So guys, barang dah sampai guys. Okay guys, apa lagi kita koyak ramak dia punya plastik ni guys eh. So plastik ni kita tak guna, so buang aja lah guys. Okay guys, macam korang nampak dia bungkus sekadar plastik aja, menggunakan plastik sebab barang dia tak mudah rusak, tak mudah pecah guys eh. Okay, so ini ada guys eh, macam aku cakap tu, ada kecil, ada besar sikit, ada besar eh, ada petak eh. Okay, so korang boleh tengok lah kat sini guys eh. Okay, apa-apa pun korang beli benda ni untuk kegunaan sahaja. Okay, untuk korang nak guna saja. So belakang tu korang tengok 5mm guys eh. So korang ni aku akan tunjuk sikit cara penyambungan dia, connector ni. Okay, nampak tu aku punya adapter tu 5mm guys eh. So tada, so dia boleh convert ke kecil, okay, dia boleh convert ke besar, dia boleh convert ke sedang. Okay, apa-apa pun guys, okay, jangan lupa like, share, comment guys eh, dan jangan lupa subscribe guys eh. Yeah.